taste it. Sana kita try test line dulu. Tengok okey ke tak okey. Okey tak? Minta-minta lah okey. Semangat dia ni. Okey. Hai, assalamualaikum. Selamat petang. Kita bersiaran secara langsung di butik kami. Nak minta tolong siapa yang tengok, tolong share di wall hampa. Sebab kami ada hadiah tak misteri. Okey, hadiah tak misteri. Sekejap kita beritahu. Okey, doktor lain. Nak pergi start sekerat sekejap. Okey, okey. Hari ni Kak Nat nak start dah. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Okey, tema kita ini adalah Brutal Bro. Okey, nak tahu konsep kita, makeup kita kali ni agak heavy lah. Heavy taklah heavy sangat dalam kategori pertengahan. So, ada light, ada heavy macam tu lah. Okey, kita start lah. Okey, muka kita dah bersih dah. Nampak kita dah cuci makeup. Cuci makeup. Kita cuci makeup, kita guna yang Watson je hari ni. Sebab tak buat pencuci muka. Okey. Cuci, pastikan muka bersih. Okey, untuk makeup kali ni Kak Nat akan guna Charms. Produk Charms, okey. Sana. Hai, Cinta Hazni. Hai. Okey, hai yang mana boleh join. Kita punya tema ni adalah Brutal Bro. Brutal Bro, macam mana konsep dia? Sedikit ganas. Okey, kita akan pakai serum dulu. Okey, kita akan pakai serum Kaisha daripada Charms. Okey. Daripada Charms. Okey, Kak Nak dah pakai Charms ni dalam 2 minggu. Ha, 2 minggu lebih macam itulah. So, apa yang Kak Nak boleh huraikan Charms produk yang terbaik. Sebab apa? Sebab dia ada kandungan yang Kak Nak suka, iaitu VCO. Kak Nak memang suka VCO. Sebab apa? VCO dia memang elok untuk kulit. Sejuknya. Okay. Kita pakai dulu serum. Okay. Fungsi serum ni sama macam serum-serum yang lain. Dia adalah untuk kulit. So, siapa yang ada masalah kulit. Okay. Siapa yang ada masalah kulit, payung lah kita pergi macam ni. Ya. Yeah. Ya. Yeah. Macam ni ke macam ni? So, kita buat macam ni lah. Sebab payung nak makeup kan. Okey. Kita bubur dulu. Okey, sebab apa Kak Nak pakai Charm? Sebab Charm merupakan produk yang ada bahan yang Kak Nak suka, iaitu VCO. Oh, tak boleh pula macam ni. Tak apalah. Okey. Bila? Okey, Charm ada produk, ada VCO dan juga vitamin-vitamin yang kulit kita perlukan seperti E, C. Okey, E dan C adalah vitamin yang baik untuk kulit. So, siapa yang apa tak pakai skincare macam Kak Nak, Kak Nak memang tak pakai skincare. So, Kak Nak kena cari produk yang boleh pakai sambil merawat kulit. Okay, macam Charm ni adalah, dia punya tagline pun kita dah tahu dah. Tagline dia adalah untuk rawat dan solek. Solek dan rawat. So, bila kita pakai, sambil kita pakai, sambil kita segok, sambil dia rawat kulit kita yang bermasalah. Okay, kita dah pakai serum. Kita pakai foundation. Okay, foundation dia okay. Kak Nak dah pakai lama dah, tengok tu. Dan Kak Nak pakai kod apa ni? White Dolly. White Dolly. Okay. Kan nampak tak kulit Kak Nak? Ni memang lah. Ni jerawat ni dari minggu lepas lagi dua ketua ni. So, abaikan. Dan kita tengok live seterusnya. InsyaAllah akan hilang parut ni. Apa tak percaya apa? Tunggu sat. Apa? Tunggu sat apa? Okay. Yang mana tengok, tolong share sebab kami ada hadiah tak misteri. Sebab apa tak misteri? Sebab Kak Nak akan bagi tahu apa hadiah tu. Apa hadiah tu? Senang saja tekan butang share dan pastikan dia pula dah. Hai semua yang baru join. Hai Wawa Johari. Hai Nabila Alisa. Hai semua. Nur Hafizah Seman ada je kat tak ada. So siapa yang nak beli foundation atau serum ni boleh contact dengan agent. So, mana-mana agent yang jual, agent-agent Charm, sila masuk. So, siapa yang nak beli, boleh beli dengan agent-agent atau sesiapa yang jual. Pastikan original. Okay, foundation ni best sebab apa?
Okay, Kak Nak dah pakai. Dulu Kak Nak pakai Miko. Lepas Kak Nak pakai Miko, Miko dia hanya tutup kulit sekitar sahaja. Tapi yang Charms ni, dia, tengok macam ni pun boleh. Okay, jangan takut. Jangan takut. Okay, jangan takut. Okay, Charms ni adalah foundation yang merawat. Sambil kita pakai, sambil kita rawat. Kalau macam satu lagi produk yang macam setengah produk, setengah foundation, dia just untuk tutup kulit kita saja, untuk tutup, bagi segok aja. Bila kita buang, habis, kulit kita back to normal. Tapi kalau yang Charms ni, don't worry, be happy. Sebab apa? Sebab dia adalah foundation yang merawat kulit. Kulit Kak Nak dah makin apa, kalau tak pakai skincare pun okey, lembab, nampak gebus. Walaupun tak gebus kan, tengoklah apa, tengok sendiri. Okay, tu dia, kita pakai macam ni. Okay, brutal dia kena heavy sikit. Geli kan tengok kan. Foundation ni dia foundation powder. So dia ada bedak siap dah, dan dia sangat gebu bila pakai. Hampa tak percaya? Sat nak, Kak Nak tunjukkan hampa gebu macam mana. Okay, kita ambil sponge. Kita pakai sponge. Hai, hai semua, hai hai. Allah, Kak Nak ni atas kan. Okay, sat, hai. Hai Ayah, Ayah Kangs. Hai Juliana Johari. Thank you Nakam Siati Muhammad Sulaiman sudi share. Ayah Kangs, thank you. Hi follower, thank you semua yang mana share. Ah, Bella Durani ni ada jual Charms. So siapa yang nak beli Charms ni, boleh contact direct kepada kepada ni lah, kepada no yang kita sebutkan tadi. Atau ada yang lain-lain yang nak share, yang agent sah untuk Charm, boleh masuk. Okay, kita tengok gebu macam mana. Kita just dek-dek. Dan semestinya foundation ni ada SPF. So kulit hampa, tengok tu, dah sapu sikit pun dah gebu. Nampak tak? Kat dagu pun dah gebu. Ni tak lalat kat Kak Nak, nampak tak dia. Bila kita buruh kat anak, kat kan anak pula dah. Tak lalat kat anak akan jadi warna kelabu. Tadi coklat kelabu. Sebab apa? Sebab foundation ni gebu lah. Tutup tapi tak lalat. Dan dia full covered. Maksud dia, semua yang apa, yang pepakaian ayang ni, dia tutup parut. Nah, okay, Kak Nak bukan saya saja pakai cap sebab kita ikut tema ini. Okay, nampak? Kita ikut tema. Allah, kita ikut tema kita hari ini, brutal bro. Okay, tengok. Ada juga yang dah guna Nana Hena. Yes, si saya guna Charm. Best sangat. Ha, tengok. Ada juga yang guna Charm. Sangat best. Kak Nak guna 2 minggu. Dan Kak Nak berani recommend. Kak Nak ni bukan terlampau perasan yang mana dah follow lama Kak Nak. Kak Nak jarang sekali post pasal produk kecantikan. Kak Nak akan post yang mana rasa memang terbaik sahaja. Yang mana terbaik dan Kak Nak rasa hampa kena try. Kak Nak buat sebelah dulu, nak tunjuk kat hampa macam mana gebu dia. Nampak tak dia gebu dah? Nampak tak gebu dia macam mana? Gebu dia tak gebu berminyak, tak gebu-gebu comel. Gebu-gebu comel macam tu. Okay. Sat nah. Eh, tak ada baca lah banyak sangat. Siapa yang jual sila ni. Kak Nak just share pengalaman Kak Nak sepanjang Kak Nak pakai lah. Dan Kak Nak tunjuk ke hampa ha. Buktikan sendiri depan mata kepala mata hampa ha. Tu dia apa dia. Depan mata kepala hampa sendiri. Macam mana gebu dia. Tengok kulit Kak Nak sebelum dan selepas kan. Okay, gebu dia macam mana. Gebu dia macam ni. Dia nampak gebu sahaja. Sebab apa? Sebab dia ada powder dalam dia siap dah. Dan dia tak berminyak. Dia ada 2 kot. Satu doli kalau tak silap. Satu lagi Mak Kak Nak pun pakai juga. Bagi dia try. Dia pun kata best. Sebab dia gebu. Okay, sebab apa? Sebab dia gebu. Gebu. Ha. Ni kot doli. White doli. White doli. Ni adalah white dolly. Okay, nampak? Okay, dah. Satu muka kita dah. Okay. Kat mulut pun bubuh bila. Sebab so, kita nak pakai lipstick. Kalau apa tak puas lapis. Eh, rasa macam tak gebu lah. Bus lapis kan? Ha, bubuh lapis lagi tak ada masalah. Habis kita beli lain. Okay. Dan untuk pengetahuan semua. Untuk pengetahuan semua. Charms ni tahan lama gila. Walaupun Kak Nak pakai
2 minggu lebih kan, 2 minggu dekat sebulan dah macam tu. Dia punya ni tak luak-luak pun. Ha, tak luak-luak pun. So kalau apa tak puas kan? Apa tak puas, Isyam kata tak gebu lah, tak cukup gebu kan. Ha, bubuh lagi. Bubuh lagi, tak ada masalah. Kita beli, kita nak bubuh 4 kilo pun boleh. Pilih orang nak kata apa pun kan. Kita beli kan. Okay, dah. Okay, kita akan. Okay, dah berapa. Ha, tu harga dah terpancar. Dah ada dah harga RM59 sahaja. Tahan lama tau ni, berbulan-bulan. Okay. Ada kata lamanya sapu foundation. Dia bila pakai foundation sambil cakap, dia akan jadi lama. Okay. Tak lah. Okay, okay. Aduh. Tak puas, tak nampak dekat. Okay. Nampak lah. Nampak gebu-gebu macam ni. Hai, hai semua. Hai Kak Nak. Hai Kak Nak pula. Hai Azura Rosli. Nak guna-guna tak ada lagi jimat sangat. Ya, sangat jimat. Penggunaan luar biasa ni. Okey, siap. Okey dah. Untuk mata buntal, mata masalah bawah mata, okey. Kak Nak pakai span apa? Kak Nak pakai span ni je, biasa je. Beli je kat Guardian ke Watson ke, semua ada je benda ni. Okay, mata Kak Nak ada sedikit masalah kan, sebab so Kak Nak akan tutup sikit konselor daripada Catrish. Bu color orange-orange sikit buah mata ni. Guna tangan je. Cook foundation mana lawa? Okay, untuk Minah Terawih. Sorry ya, Minah Terawih yang nama. Untuk Cook foundation, Kak Nak tak boleh nak suggest sebab dia ikut kulit. Ikut kulit masing-masing. Eh. Okay, apa tujuan Kak Nak bawa orang-orang ni? Sebab mata Kak Nak bawa ni agak masalah sikit. Okay, siapa yang tengok minta tolong share. Sebab kami ada hadiah tak misteri. Kami akan bagi tahu sebentar lagi. Okay, nampak? Boleh, okey, tak apa, abaikan. Segi adalah yang orang takut, ah hantu. Ah seram. Okey, sekarang ni perempuan dia kena cari alternatif lain sebab perempuan lah ni dia banyak benda nak beli. Betul tak? Foundation nak beli, ada pula serum lah ni. Ada pula spray glitter. So, kita kena cari produk yang menjimatkan. Tapi, kena cari yang berkualiti lah. Faham tak? Yang berkualiti. Puan Azan lah, sana. Puan Azan, sana. Kak Nak spouse sat sebab orang tengah azan. Untuk kening.
Okey, siap sebelah. Kita buat sebelah lagi. Okey, dah. Okey, dah. Selesai azan. Okey, kita dah lukis kening, nampak? Kening kita guna yang biasa Kak nak guna yang ni. Okey, guna yang ni. Ini ada je kat kedai RM15 sahaja, 3 color. Dapat sekali dengan brush contact ni. Okey, siapa yang tak pandai lukis kening, Kak nak nak bagi kat nombor satu ni. Doktor, okey. Siapa yang tak pandai lukis kening, hangpa boleh dapatkan set tekak untuk kening. Tekak untuk kening dengan harga RM2.04 saja untuk 4 jenis kening ada. So dia ada 4 ni, ikut jenis kening hangpa kan. So dia kena bagi, dia akan bagi satu lah, satu design setiap satu. So boleh, boleh try. So macam kening Kak nak senang lukis sebab dia tak berapa nak banyak. Kening dia bulu sikit-sikit je. Okay. Okay, tiba fill in the blank. Maksud dia tiba masa untuk fill in the blank. Untuk konsep, untuk teknik seterusnya, ni ikut cara Kak Nap lah. Lihat liok ke sana. Penuh mulut. Okay, okay, kita pakai macam ni. Okay, kita color bahagian belakang saja, depan jangan. Nampak tak color dia macam mana? Color dia cantik sangat. Hitam dia tak legam. Hitam dia just nice. Okay, nampak. Okay, siapa yang nak beli, siapa yang nak try, siapa yang nak try untuk foundation, boleh contact dengan agent-agent kat komen tu ya. Buat masa sekarang tak ada kat butik lagi. Okay, nampak tak? Dia akan jadi macam lawak sikit, tak apa. Dia akan nampak sekerat-sekerat. Kita akan ambil brush untuk blend. Ini adalah fungsi untuk brush ni, nampak tak? Yang macam ni, bulat ni. Okay, untuk kita blendkan kita punya kening supaya colour lebih smooth. Bagi depan ni kita kalau tak mau terang sangat. Okay, tak mau terang macam mana? Okay, kita just buat macam ni je lah. Kita blend macam tu. Nampak color dia. Nak tengok produk kening tu, nak jenama apa. Untuk kening ni tak, brand dia tak ada brand lah. Ha, ni ada kat kedai. Siapa yang nak beli boleh WhatsApp. Sebab dia punya dah hilang dah. Ada je kat kedai RM15. Kalau nak boleh WhatsApp. Salah nak lah 013-511-1239. Pasti nah. Sat, tak nak tengok ni. Okay, okay, ada contact number tu. Siapa yang nak beli boleh WhatsApp Kak Nap. Nah, okay, nampak? Color dia jangan bagi macam ni. Kita blend-blend bagi dia smooth je depan tu. Jangan bagi nampak macam ada dua, macam apa? Macam tergantung lah. Macam dia punya color macam tak masuk kan. Okay, so kalau macam nampak kosong, lopong sini macam kosong kan. So kita bubuh lagi sikit. Okay, siap sebelah kini. Okay, sebelah lagi. Okay, siap nak Kak nak baca komen. Okay, ada lagi soalan. Okay, konsep kali ni lain sikit sebab kebanyakan live buat yang Kak nak perasan lah, buat makeup manis, makeup lembut, makeup-makeup lembut-lembut, manis-manis melecah. So kali ni kita more kepada ganas sikit tapi still still gorgeous, jangan risau. So teknik ni, makeup ni apa jangan buat time nak dating pula tau.
Yang ni kalau hangpa ada dinner ke, dinner malam. Cuma hangpa boleh guna teknik ni tapi tukar color. Tukar color pula dah. Color. Okay, saat bawah ni macam ni kita bubur lagi sikit supaya dia tak ada gap. Lepas tu kita warnakan balik. Kita bukan warnakan, kita just blend. Ambil warna yang belakang ni. Okay, kita tarik ke depan macam tu. Okay, dia akan nampak comot. Tak apa, saya kita akan guna concealer untuk tutup. Kita akan concealkan dia. Okay, nampak? Macam ni. Lepas tu untuk bulu-bulu, untuk bulu-bulu kening yang tak apa nak nampak ni, kita terangkan. Ambil lah mascara, mascara bulu mata ke, mascara kening yang sesuai. Cakap nak, kak nak guna ni je. Nampak tak? Nampak? Segi WhatsApp nak order yang makeup kening tu dan brush. Okay, brush pun ada. Siapa yang nak boleh WhatsApp tepi. Okay, masa untuk kita kemaskan kening. Guna je foundation. Okay, ampun boleh guna juga charm foundation ni untuk tutup kening yang yang semak-semak ni. Okay, guna balik foundation yang sama. Sebab apa? Sebab dia pekat. Tekstur dia pekat. So, bila ampun tutup dia tak nampak lah. Okay, yang kak nak pakai Code White Dolly. So yang mana tengok nak minta tolong share kat wall sat. Kita ada hadiah misteri. Hadiah misteri pula. Hadiah tak misteri. Sebab apa? Sebab saya lagi kak nak keimumkan apa. Apa hadiah tak misteri tu? Okay, nampak lebih kemas kan? Sat lah. Kening dia kena dekat sikit, tak nampak. Okey, kepada para ibu, okey sangat sesuai kalau hangpa nak guna foundation ni sebab kita sebagai seorang mak, okey, walaupun tengok mak gangster, okey, sebagai seorang mak kita kadang-kadang tak ada masa sangat nak jaga muka, betul tak? Malam nak kena sapu nu, sapu ni tak payah. So bila hangpa pakai foundation ni, dia 2-in-1, maksudnya dia rawat kulit hangpa. So bila kita pakai cantik pun cantik, rawat pun dia rawat sekali. So tak payah risau, tak payah pakai skincare dah. So pakai yang ni je. Faham tak? Tak perlu hangpa nak spend duit untuk beli skincare kan. Untuk beli ni, hangpa just pakai yang ni dah boleh cantik. Okay. Yang penting, okay, yang penting yang mana makan suplemen Mirabella lagi lah cantik. Kan? Okay, nampak tak? Kening ni lebih kemas. Kemas macam mana? Sekejap nak kita bubur lagi. Color dia. Okay. Okay, share, share, share. Yang mana tengok, tolong share, share, share. Tarik sikit, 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 sikit. Tak apa, ha. Macam tu nampak tu. Kena sampai ke sini. Lepas tu dia padam balik. Macam tu padam dia kan. Foundation. Jangan panjang sangat ni. Takat ni je. Kita nak kening kita takat ni je. Tak mau lebih daripada sini. Sampai sambung segmen tu tak mau nak. Kak Nap bukannya makeup artis. Kak Nap just share apa yang Kak Nap, maksud dia apa yang Kak Nap selalu buat lah. Kita selalu buat macam makeup tu cara Kak Nap sendiri lah. Tak ada teknik yang macam hebat-hebat sangat pun. Tapi boleh lah kalau hampa nak cuba, nak try kan.
nampak tak kening? Comel lah kat anak ni Syamira. Thank you. Comel ke? Share dah. Baru boleh eh? Okay, thank you. Okay, nampak? Okay, untuk atas pula. Okay, kita ada juga ejen semua. Okay, dia ada ejen setiap negeri. So, boleh contact negeri masing-masing. Kedah, Kedah, Perlis, Penang, Perak, semua ada. Okay, kita buat macam tu. So, dah kita tutup kening tu. Lepas tu, janganlah biar macam tu kita. Kita blend balik lagi sama macam tu. Habis kena tu. Okay, siap barang ni. Nampak tak kening? Shape tu yang penting lah. Shape dia nak macam Zenozin sikit. Oh tu macam tak kena. So kita akan blend lagi. Sini macam kurang colour. So kita so tambah sikit. Nampak? So dia nampak dua colour yang gap tu. So kita blend balik. Tak mau bagi nampak macam tu lah. Okay, siap. Okay, kita next untuk eyeshadow. Berapa minit dah lah ni? Boleh abang sat tak? Okay, kita guna yang ni daripada Maybelline. Berapa minit dah lah ni? Kita dah bersiaran. Okay, untuk kali ni, okay, siap foundation, siap kening. 28 minit. Uish, lama dah pun, okay. Kali ni kita akan guna color. Mestilah color favorite Kak Nak, color coklat. Coklat. Okay, warna light macam ni. Okay, kita insyaAllah kita akan cepatkan. Okay. Kita sapu di ujung mata macam ni. Okey, untuk kali ni kita akan sapu keluar sikit mata macam tu. Untuk efek ganas. Gangster. Okey, nampak? Okey, sebelah lagi pula. 4 mata nak tengok. Okay. Okay, yang mana tak share lagi, tolong share sebab kita ada hadiah tak misteri nak bagi. Saya kan nak tunjuk lah apa dia. Okay, color coklat nampak. Baru tengok kening lawa. Okay, thank you. Untuk set kening lawa RM15. Boleh WhatsApp tepi kalau nak. Kalau tak mau pun tak apa, tak paksa. Jenis Kak Nak. Kak Nak tak suka paksa orang untuk membeli. Kak Nak suka bagi pilihan. Kak Nak lebih suka bagi pilihan kat customer berbanding paksa untuk membeli. Macam kat kedai Kak Nak ada banyak jenis skincare. Kan ada banyak jenis skincare. Tapi Kak Nak tak pernah pun macam bukannya. Macam Kak Nak tak ni lah. Macam kalau customer tanya Kak Nak akan explain je semua. Lepas tu bagi mereka tahu dulu function. Kan setiap produk, setiap skincare. Lepas tu mereka boleh buat keputusan sendiri. Okay, tu dah nampak dah. Gangster kita sakit mata siap. Okay, untuk look kita akan gunakan hitam sikit. Di hujung mata. Nur Fadila, kedai Kak Nak kat mana? Kedai Kak Nak dekat Pantai Johor. Pantai Johor, Alok Stang, Kedah.
Alu Sitar. Alu Sitar Kedah. Bekas tapak pasar malam Pantai Johor. Kedai kat Pantai Johor, Alu Sitar Kedah. Sana nak tok kat mana tu penuh. Okey. Sana. Okey. Hitam kita akan guna di hujung mata. Mana dia kalau tadi? Ya Allah. Tangan lembutkan macam tu, macam ni. Lembutkan, lembutkan. Pegang di hujung untuk blend. Kita pegang di hujung brush, kita lembutkan. Buat macam tu, macam tu, macam tu. Tarik bulat-bulat-bulat, tarik. Bulat-bulat-bulat, tarik macam tu. Ini pun sama. Lembutkan tangan. Pegang di hujung, melentik macam ni. Pegang macam ni. Kita macam tu. Okey, kita buat macam tu. Okey, lens. Okey, lens Kak Nap daripada Mollycon. Ni, kotak dia macam ni. Lens. Warna kelabu. Tak tahu nama apa, jangan tanya. Okey, kita buka ujung. Ni ujung ni, nampak ni yang kena. Nampak lah. Ujung mata macam ni. Okey, nampak? Lepas tu kita guna blend. Blending brush, brush blend. Untuk blend bagi colour dia cantik. Kita blend, kita keluar. Bagi dia keluar. Macam tu. Okay, nampak tak? Nampak dah? Ha, Mollycon Lens Silver. Ha, tu dia ada beritahu dah. Kak dah tak pun pasti ikut dia apa. Tapi yang tau kotak dia sampai macam ni. Okey, sebelah sini pun sama. Ting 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 tarik macam tu, tak ujung macam ni, kan? Dot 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 tu tarik ikut kita punya crease tu. Nampak macam comot tak apa, kita blend. Kita blend bagi dia cantik. Ha? Blend guna brush lain tau, jangan guna brush yang sama. Okay, blend kita guna brush yang lain. Jangan guna brush yang sama. Nanti mata pun jadi mata hantu. Nampak? Okay, sikit. Kita buat sikit apa? Perbezaan. Perbezaan pula macam ha. Daripada sebelum kita akan guna. Sekejap lah. Kita blend dulu pergi elok. Okay, kita akan guna lipstick letak kat mata. Kak nak akan guna colour ni untuk lip matte. Okay, daripada Sleek Makeup. Allah, belum muih bedak. Okay, sekejap kita cuci. Okay, Sleek Makeup. Warna light brown. Light brown. Tu dia suruh kak nak jadi rock. Okay, lens ni kak nak tak pasti ikut apa. Tapi warna grey. Ring kat dalam warna coklat. So kita akan ambil lipstick yang color yang kita nak pakai sekejap. Kita akan bubuh kat ujung mata macam ni. Okay, nampak? Kita buka depan sahaja. Kita ambil depan sahaja. Kita buka depan je. Okay, nampak coklat dia macam mana? Nampak tak coklat dia macam mana? Okay. Lepas tu, kita biar dia kering sat. Siapa yang tengok, tolong share. Minta tolong share, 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 share. Okey, sebarang pertanyaan, kalau nak beli apa-apa boleh WhatsApp kat nombor bawah 0135111239. Kak nak tak rasa melekit ke letak lipstick kat depan mata macam tu? Dia awal-awal pakai memang dia agak melekit, tapi biar dia kering. Biar dia kering dulu, lepas tu baru kita blend balik bagi kali dia masuk. Kak nak selalu buat macam ni. Cantik weh, cantik weh. Saat Kak nak kena buat macam ni sebab dia tak kering lagi.
suka nak kipas. Okay, share. Yang mana tak share lagi, share. Okay, keringkan dulu. Hampa jangan duk blend lagi. Hampa jangan duk buka mata lagi, luar-luar. Bagi dia kering dulu, baru boleh blend. Jangan ni lagi. Jangan kalut-kalut sangat. Ha, dia makeup ni kena relax. Relax. Tak kejar pasal. Macam ni boleh lah. Kalau kalut-kalut, dia tak boleh. Okay. Okay, dah. Lepas tu, kita nak hitam tu lebih. So, kita akan ambil kalau hitam sikit. Hitam sikit lagi. Tak nampak gangster gini. Kita kena hitamkan lebih belakang ni sikit. Untuk pengetahuan semua, Kak Nap mak dara ya, bukan anak dara. Anak seorang. Okay, thank you yang mana share. Yang mana dah share, thank you. Okay, sana. Nampak dah? Ni dia kering dah. Nampak dia akan melekit. Kita biar dia kering dulu, baru kita buka mata. Kita biar dia kering dulu, baru buka mata. Jangan buka lagi. Waktu kita buat lipstick tu, biar dalam 2 minit, 3 minit baru buka. Okey, siapa yang nak beli foundation macam Kak Nak pakai tadi, gebu-gebu-gebu, cantik. Okey, boleh contact tu. Ada kat bawah tu ejen banyak kan, tengok. Daripada Perak pun ada, daripada Kedah pun ada kan. So, boleh contact. Sana. Tu cantik sambil merawat. Okey. Okay, nampak tak mata kita? Nampak rock lagi, nampak rock lagi. Haa, Sat nak? Dia tak rock lagi ni, Sat. Sebarang pertanyaan boleh WhatsApp ataupun nak tanya lah ni pun boleh. Saya kalau dan Kak nak tengok. Okay, tu. Tak puas hati ujung ni, Sana. Okay, dah nampak dah smoky sikit. Nampak? Dia memang macam ni tau. Dia memang keluar daripada mata. Dia keluar daripada mata. Banyak katanya dia memang nampak je lah. Nampak tak siap lagi, dia nampak ni sikit lah. Tapi it's okay. Memang dia punya teknik macam ni. Okay. Lepas tu. Nampak tak? Nampak coklat daripada mata ni. Sana. Cantik menawan by chance. Okay, kita buat sementara nak kering tu, kita buat shading hidung dulu. Shading hidung pun guna yang kening balik, yang RM15 tadi tu pun guna balik.
siap, kita nak siap dah. Okey, tips untuk kulit. Okey, ada yang tanya Kak Nak tips untuk jaga kulit. Macam Kak Nak suka membaca, membaca tips-tips untuk kulit cantik semua kan. Macam Kak Nak, okay, macam Kak Nak beberapa kali macam Kak Nak. Okey. Kalau adalah itu lalu kat wall Instagram Kak Nak, ada apa tips kecantikan daripada Fazura. Okey. Fazura, kalau tips kecantikan daripada dia Kak Nak, just share lah kan, siapa yang tak tengok lagi. Tips kecantikan daripada Fazura, dia sendiri tidur dalam 6 hingga 7 jam sahaja sehari. Nampak kalau tidur terlebih pun tak elok juga. Tidur kurang pun tak elok juga. So tidur tu bagi cukup, rest pun kena cukup kan. Lepas tu yang paling best, dia memang tak minum air gas, dia hanya minum air masak sahaja. Fazura memang tak minum air gas, dia minum air masak. Cordial pun dia tak minum, dia hanya minum makanan yang fresh, buah-buahan yang fresh. Cordial-cordial semua dia tak makan. So start hari ni, daripada siapa yang tengok live ni, sama-samalah kita berubah, kita sama-sama minum air masak sahaja. Nah, Kak Nak pun baru-baru belajar, lalu ni dah macam boleh minum. Kalau dulu memang tak boleh langsung minum air masak, rasa macam nak termuntah, lalu ni dah boleh dah. So bila tanya ramai yang kata mana boleh hidup tak minum air kan, kebanyakan mesti kata macam tu, tak boleh, tak puas lah, panas dengan cuaca kita lah ni, panas. Apa terai minum kak? Memang best, memang rasa badan kita tu, badan kita akan rasa lagi macam sihat. Macam bila kita minum air ni, dia macam jadi macam makin tak larat, kulit kita pun akan jadi cepat kedut tau. Bila kita minum air masak, air kosong ni cukup, InsyaAllah kulit kita akan jadi cantik, awet muda. Awet muda. Awet muda dan tak cepat jadi apa, ketua, kulit ketua tu lah. Selalu orang duk panggil pun. Kalau ikut, okay, tu tips daripada Fazura. Fazura dia minum air masak. Kalau hampa google sekalipun, tips untuk cantikkan kulit, tips untuk untuk apa, untuk rawatan kulit yang sihat sekalipun, dia akan jadi salah satu tips dia, dia akan tulis cukup tidur, makan jaga, maksud dia makan sayur banyak, buah banyak, dan yang paling penting air kosong kena cukup. Yang tu je. Dia tak cakap pun apa pakai produk sekarang. Dia just, kita buat secara alami lah. Maksud dia kita buat benda yang kulit redot ke? Ha, kulit redot. Kalau pun minum air, dia cepat kulit cepat redot. Okay. So, sama-sama kita berubah. Macam Kak Nak pula ni, Alhamdulillah, dia boleh dah minum. Kalau dulu tak boleh. Kalau nak lagi senang, apa tadi minum air suam? Air suam dan air kosong. Air suam tu rasa macam boleh telan lagi lah daripada air yang kosong. Hai, Hidayah Mazlan. Hai. Sekejap lah, kita duduk tengah ni macam kita melalut banyak sangat dah ni, Sana. Okay, kita akan ambil ni. Allah. Aduh. Okay, kita pakai ke ujung. Ujung sahaja, jangan buah ke depan, ujung sahaja. Okay. Tu dah nak siap dah, sat. Okey, kita try minum ayat masak banyak kan. Ayat masak bagi banyak, buah-buahan, apple, tomato, banyak sikit. Okey, tu tips untuk kulit cantik. Sekarang tips untuk badan, maintain anak dara. So, siapa yang lepas bersalin, kebanyakan akan mengalami masalah perut. Perut buncit, pinggul, tu tahu pinggul kita akan jadi besar sikit. So, Kak Nak sat Kak Nak nak apa? Sat. Tak duduk di mana tak boleh. Sat, tengah cari ni hilang. Mana dia pi? Tak apalah, guna je dah pada sini. Sat. Okey,
untuk perut nipis, untuk siapa yang lepas bersalin mengalami masalah perut buncit, hampa boleh try Nono Rogai memang recommended sangat-sangat. Sebab Kak Nat dah try sendiri. Dulu Kak Nat memang was-was nak guna. Sebab apa? Tak puas hati lah. Sebab apa? Sebab Kak Nat dah rasa sendiri perubahan dia. Lepas hampa bersalin cukup 44 hari, hari ke 45 dan ke atas, perut hampa akan, maksud dia berat badan hampa akan back to normal. Tapi hampa kena rajin lah. Dalam pantang tu hampa kena rajin tungku, kena rajin pakai baruk dia. Ubat dia tu kalau hampa makan apa? Perut dia bila hampa makan nonorogai tu, hampa makan, okey, dia kalau ikutkan kat botol dia, dia akan tulis 2 biji sehari. Tapi siapa yang jenis cepat lawas kan, tiap-tiap pagi masuk toilet, tiap-tiap pagi masuk toilet, so hampa makan sehari sebiji sahaja. Macam Kak Nak, senang jugalah. Senang masuk toilet pagi-pagi kan. So Kak Nak makan sehari sebiji je lah. Okay, nampak? Sehari sebiji pun dah cukup dah. Kak Nak dulu, masa ni lepas pantang tu terus berat badan turun kepada normal. Dia Syairah Syamri pun apa hari tu Natal tu eh. Ha, ya betul hat tu. Tak nak terlupa lah nak bawa tu. Okey, nampak dah? Okey, tak sakit lagi. Nampak dah. Dah nampak gangster dah. Sat nah. Dia atas hidung pula dah, ada shading dah. Hai Syazwani Zamri yang baru join live. Yang mana boleh join live, minta tolong share. Okay, kita dah nak siap dah. Siap apa? Okay, kita dah nak siap dah. Sat nah, aku buka depan sikit. Untuk depan kita warna coklat, belakang tu jadi hitam. Okay, siap. Lepas tu kita pakai ni. Tarik macam tu kita burung. Lari pula kontak lain sana. Okay. Dah ni pun sama. Okay. Ada tak kontak lain? Ada. Hilang pula. Okay. Siap. Okay, kita akan pakai. Okay, kita akan pakai eyeliner. Hi, thank you Nora Basri yang share. Hi semua. Comel sangat-sangat tak makeup pun cantik. Thank you Anis Awati. Sambil dia puji kita melambung lah. Okay, kita pakai ni eyeliner. Siapa yang rasa cemui lama sangat, apa share dulu. Nanti hampa free-free, hampa boleh tengok. Okay, saat bubur tu. Tertarik macam tu, nampak tak? Tertarik macam tu. Tak nampak lah. Okay, siap sebelah. Hai semua. Lain tak ada ke apa ni? Hai. Okay, siapa yang ada masalah jerawat Kak Nak share?
Okay, ni siapa yang tengok live ni, hampa sangat-sangat beruntung. Sebab apa? Sebab kena akan share tips untuk kulit cantik, untuk badan slim, untuk apa, sebarang tips yang Kak Nak tahu, Kak Nak akan share dalam live Kak Nak. Okay. Untuk siapa yang ada masalah kulit, kulit jerawat dia yang heavy gila-gila, yang bila hampa, bila jerawat dia tu terlampau macam Kak Nak, dulu Kak Nak ada juga sejarah kulit Kak Nak jerawat. Sebab dulu kulit Kak Nak jerawat penuh muka, lepas tu besar-besar sampai bengkok muka. So, salah satunya adalah tips yang pernah dengar tak? Nak dengar tak? Komen nak dulu. Komen nak, siapa yang nak. Untuk kulit jerawat. Mana dia, siapa? Siapa nak dengar tips, okey, dah ada, okey. Siapa yang Kak Nak tak nampak ah. Dia bulu mata lindung, panjang sangat ke bulu mata ni? Okey, sat-sat Kak Nak harap tips. Okey, tu dah boleh, okey. Tips dia, hampa ambil daun pucuk jambu batu. Ambil pucuk jambu pucuk daun jambu, hampa tumbuk-tumbuk. Hampa tumbuk-tumbuk daun tu. Lepas tu, lepas dah hancur tu, hampa campur dengan bedak sejuk. Lepas tu hampa pakai. InsyaAllah. InsyaAllah hilang. Okay, tu salah satu macam traditional punya lah. Kita ambil daun jambu, campur dengan bedak sejuk. Lepas tu tempek setiap malam. Okay, dia biar sampai jerawat tu kering, jangan pakai dah. Sebab dia menyebabkan, dia macam dia more kepada untuk serap minyak kat muka. So kalau dah kering, dah jerawat, jangan pakai. Sebab nanti kulit hampa akan kering. Maksud dia akan melupas lah. Okay. Lepas tu yang kedua, hampa boleh juga ambil kulit kayu manis. Sat dah pakai dulu, sat. Sat gi. Eyeliner, Kak Nak pakai eyeliner Siki Girl. Okay, Siki Girl. Letak kat jerawat ke? Ya, letak kat jerawat. Kalau nak letak satu muka pun boleh, tapi lebihkan kat jerawat tak. Kat jerawat tu lebih sikit. Tips hilang jeragat. Untuk jeragat, kalau ikut tradisional lah, Kak Nak kebanyakan guna yang tradisional sebab lebih percaya kepada tradisional. Sebab dulu Kak Nak pernah ada masalah kulit disebabkan produk XXX. So Kak Nak dah tak berani dah nak pakai tak tahu lah ni. Maksud dia Kak Nak tak berani pakai yang pelik-pelik lah. Sebelum Kak Nak pakai, Kak Nak akan kaji dulu dalam-dalam. Tak tercomot pula, okey. Okey, sebelum Kak Nak pakai, Kak Nak akan kaji dulu dalam-dalam. Macam Charms ni pun, sebelum Kak Nak pakai, Kak Nak akan ni dulu. Tapi dia punya bahan memang best. Hampa try lah pakai weh. Kalau hampa tak cik, hampa boleh tengok gambar Kak Nak sebelum make up tadi. Okay, dah. Sat. Kita buat dulu. Okay, untuk jeragat, Kak Nak kalau ikut tradisional, dia pun guna kulit pisang. Guna kulit pisang, belah dalam tu, kan kita kupas pisang, belah dalam tu kita tonyo dekat jeragat. Tapi tu takes time sikit lah, bukannya hari ni pakai esok dah hilang tak lah, dia kena kerak. Hai semua yang baru join. Lagi tips apa lagi? Tip kurus dah bagi, tip kulit cantik dah bagi, tip jerawat, jeragat semua dah bagi. Sat awak tak ada, habis dah sat kita ambil yang baru lah. Tak ada, kita ambil yang baru pun lebih sikit. Hati-hati. Hai, bestnya siap dah. Okay, hai, okay. Ha, memang.
InsyaAllah Kak Nak akan share apa yang Kak Nak tahu. Sama-sama kita segok. Okey, siap eyeliner kita. Saat ni macam dia tak runcing sikit lah. Saat nak, tak nak kena. Tak puas hati saat nak. Nak tips blackhead, whitehead. Okey, blackhead selalu bubuh apa. Kalau macam tu, macam whitehead, blackhead tu Kak Nak selalu guna telur putih. Guna telur putih macam Kak Nak ada buat dulu live. Untuk buah telur putih, lepas tu guna tisu. Lepas tu guna tisu. Sana sasat. Okey dah. Dah siap. Okey, dah siap. Okey, kita akan guna gold. Kita akan combine dengan gold. Okey, untuk eyeliner glitter ni boleh dapatkan kat butik harga RM10 sahaja. Ni, glitter ni. RM10 sahaja. Okey, kita akan letak double. Kita akan letak atas. Kita akan letak atas eyeliner hitam. Tengok sana, Kak Nak buat satu. Nampak tak? Okay, nampak tak? Sebab kita punya topi gold, so kita combine dengan gold sikit. Telur putih Nur Fadila, telur putih tu buat mask kau Kak Nak tempel dengan tisu. Ya betul, guna telur putih je. Buat macam topping tu esok pagi baru tarik. Dia akan keluar. Oh, nampak telinga dah Kak Nak. Tu dia ralik sangat. Okey. Oh, nampak telinga dah Kak Nak sebelah. Okey. Sebelah ni pula. Duk ralik buah. Duk ralik buah eyeliner sampai telinga duk keluar sebelah. Okay, nampak? Kita guna color gold ni. Siapa yang nak color gold? Dia ada dua color tau. Color gold ada, color silver ada, color hijau ada. RM10 sahaja. Kalau nak glitter ni boleh WhatsApp Kak Nak harga RM10. Nah, harga RM10. Tengok. Okay, kita tak buang masa. Dah lama sangat dah. Sampai orang nak meluat dah. Okay, kita akan buat shading pipi. Siapa yang nak? Semua boleh WhatsApp nah. Telinga tu sana. Tak clear. Apa yang tak clear? Diana Yusof, apa yang tak clear? Tip hilangkan eye bag. Untuk eye bag Kak Nak guna timun, tapi memang lambat gila nak hilang. So kalau macam punya shading terlebih, so kau ambil lah bedak, tutup balik. Haa, tutup dengan bedak macam tu. Jangan terang sangat. Parang sangat shading kau. Parang sangat. Jangan parang sangat. Kita pergi tumpul sikit nak. Tips kurus. Allah. Okay, tips kurus. Sampo boleh amal yang Kak Nak amal lah ni. Nonorogai punya. Nonorogai is the best product. Kak Nak makan tu badan susah nak naik. Topi ni kacau. Okay. Badan susah nak naik.
badan susah nak naik. Lepas tu salah. Allah, badan susah nak naik, perut hampa akan nipih. So dalam pantang tu hampa kena pantang teruk sikit lah. Maksud dia baruk tu kau boleh tiap-tiap malam pakai. Jangan sikit. Tahu, jangan sikit. Allah. Untuk eyeshadow, untuk shadow tu dia. Untuk eyeshadow pula. Untuk blusher. Blusher kat nak guna color brown. Okay. Terlajak pula. Okay. Blusher guna color brown. Boleh campur juga dengan pink-pink sikit. Untuk bagi next seri. Okay, sat-sat nah. Nona Rogai untuk anak dara. Boleh Nona Rogai anak dara pun boleh makan. Tapi jangan makan yang, jangan makan pula, jangan ambil boleh lah. Sebab kat anak dulu sebelum ni pun ada tanya jugalah. Boleh makan anak dara, boleh makan. Saya nak ambil kuat tak? Boleh, tak ada masalah. Anak dara boleh makan. Hak mak dara lagilah kena makan. Okay, kita blush colour pink sikit. Harga yang kak nak beli waktu tu promosi, promosi 100 sahaja termasuk postage. Kalau hangpa nak, kalau hangpa nak kak nak boleh bagi contact number. Sana dia nak siap dah. Kalau hangpa nak kak nak boleh bagi contact number, sana. Kita settle dulu makeup. Ada 90 biji tau. 90 biji tahan. Kalau kak nak makan sehari sebiji je pun tahan 3 bulan, 3 bulan tahan. Okay, kita nak buat highlight sikit kat ni. Kat ujung kening. Kening sini sama. Lenguh lah kaki. Dia gangster, kena duduk cara gangster sikit. Okay. Untuk eyeliner ni, eyeliner macam nak pakai ni, color gold ni, boleh juga beli dekat. Boleh juga beli. Boleh beli kat kedai WhatsApp je. Foundation charms kak nak pakai. Tak ada nak tengok pasal tu. Okey, yang mana tak ada nak tengok, kak nak juga tak ada nak tengok sorang-sorang kot lah. Yang mana tak ada, yang mana baru tengok, boleh share dulu, nanti tengok balik. Okey, boleh tengok balik nanti. Kak nak punya live. Okay, tema. Okay, kita nak set dah. Kita nak set dah. Kita nak set dah. Set dah. Ada lagi tak soalan? Hai Fatin Najibah. Hai, thank you weh. Lama gila tak jumpa. Lama gila tak jumpa weh. Teringat weh kata. Kucing guna payung weh. Lawa. Okay, kita akan pakai lips. Lipstick yang kita letak kat mata tadi. Color light brown. Sat nak nak pakai lu. Nak pakai sat nak. Pakai sat. Tak boleh cakap. Hai sis, hai Rehan. Rehan Adrah Abdul Rahman, itu dia. Rehan Abdul Rahman. Tu dia punya nak cepat Adrahman, Adrahman. Patut rasa sejuk telinga. Telinga terkeluar lagi. Sat nah.
Okay, kita nak siap dah. Siap nah. Dah nampak gangster dah? Nampak tak? Okay, tips untuk mulut runcing. Mulut runcing pula. Mulut munggil. Okay. Mulut munggil macam mana kita nak buat? Okay. Kita ambil colour coklat. Kita letak bawah ni. Kita ambil colour coklat. Letak bawah ni. Sepatutnya dia kena bubur sebelum lipstick. Tapi tak apalah, dah kita bubur dulu. Nampak tak? Segok tak? Oh, sat. Tak segok lagi. Tak segok lagi, sat lah. Ha, yang mana baru tengok. Baru tengok. Baru tengok, share lah. Kak nak bubur. Dah kita adalah gangster yang kita bubur ni kat hidung sikit lah. Konon-konon. Oh, bulu mata tak buh lah weh. Patut rasa macam. Tak segok lah. Okay, sat. Tak nak bulu mata dulu. Oh, rasa macam pakai bulu mata. Bulu mata tak pakai lagi weh. Sat nah. Bulu mata tak pakai lagi. Patut rasa mata tak berat. Okay, kita bubur dulu. Okay, dah. Okay. Ya Allah, tuan aku. Banyak ni benda kat sini. Okay. Kita pakai bulu mata. Gangster, kita kena buat sini sikit sana. Ada orang makan dia. Siapa yang... cantiknya. Ni pun gangster. Gangster. Gangster kampung. Allah, dia cakap lah dekat kat atas. Saat nak kita akan lu atau lu atas dulu. Ada orang telefon pula. Tu dah nampak segok dah. Sat sebelah ni. Patutlah rasa macam ni. Macam tak kena kan. Orangnya bulu mata tak buh. Ada bulu mata lupa nak buh. Okay. Hai, adakah yang baru join time ni? Gangster kena duduk macam ni. Okay, gangster kan. Gangster dia. Sat dah, tubuh. Satu lagi bulu mata. Hai Sofia Jadi. Hai yang baru join. Okay, tema kita makeup Brutal Bro. Okay, Brutal Bro. Call Sat lah. Sebab saya tengah live. Kalau dengan live dia nak habis lah. Okay, dia nak habis lah. Sat kita buh. Kita ajak subang kat hidung lah. Ting. Ni subang tipu je lah. Mana tak lekat pun? Tak. Tak lekat lah weh. Tak. Tu subang tipu dah.
Okey, kita dah siap dah. Kita pakai topi kita segok-segok sat. Okey, kita dah siap. Okey. Untuk macam ni baru style. Baru rock. Rock. Okey, nampak? Dia rock kena muka. Ish, telinga dia selalu nampak sebelah. Okey. Kita dah siap. Okey, kita dah siap tema. Tema apa? Kita tema apa? Kita tema apa tadi? Brutal bro. Brutal bro. Okey, kita dah siap. Okey, untuk hadiah. Okey, untuk hadiah free gift. Okey, untuk hadiah free gift adalah Kak nak tunjuk. Tak ada slot jeans. Slot jeans yang Kak nak pakai ni. Mana dia? Slot jeans. Mana ada slot jeans nampak? Slot jeans Kak nak pakai. Ha, slot jeans ni. Slot jeans yang Kak nak pakai yang kaya, yang koyak-koyak macam ni, Allah Kak nak akan bagi free. Secara percuma siapa yang share, apa cakap je size apa. Apa cakap je size apa bro, nanti Kak nak bagi bro free bro. Cakap size saja bro. Dapat exactly sebiji macam ni. Just cakap je size apa, Kak nak akan bagi, okay. Dan dia punya koyak tutup kat dalam, so takkan nampak. So tak nampak kulit, nampak kat dalam, okay. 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 Okay, faham tak? Okay, rock. Rock lembut. Okay. Dah siap? Mata kecil sebelum sebelah. Okay. Dah siap? Siapa yang tak share lagi, sila share. Kita akan bagi slot jeans secara percuma. Slot jeans, ripped jeans yang koyak tapi berlapis di bahagian dalam. Nampak? Dia punya posing. Ish, telinga ni stress lah. Okay, kita dah siap. So, siapa yang nak make up macam ni, look macam ni, yang nampak macam ganas. Hilang pun sebab ada lagi. Okay, kita dah siap. Okay, kita dah siap. Posing sekali nak shoot. Okay, posing sekali ya. Macam mana dia kalau posing ganas ni, dia kena macam kena ganas-ganas sikit. Okay, macam tu. Boleh macam tu. Okay, siapa nak buat look ni untuk photoshoot atau nak keluar dating, okay, boleh. Macam tu boleh, macam ni. Kita kena collar kena naik sikit. Okay, collar kita kena naik macam ni. Alah, collar lambat pula. Kan, ha. Okay, dah siap dah. Tak mahu dah, mahu apa weh. Lama dah. Okay, thank you. Oh, tak hidung, tak hidung lah subang terkelak. Nampak tak subang Kak nak? Okay, untuk glitter ni siapa nak RM10 sahaja, boleh WhatsApp tepi. Set kening RM15 sahaja, PM tepi. Lens kalau nak pun boleh PM tepi. Bulu mata pun boleh PM tepi. Siapa yang nak PM, PM tepi. Buat muka cengeng. Macam mana muka cengeng buat? Allah, sepuk habis ha. Muka cengeng macam mana? Kak nak tak buat. Okay, dah lah kot lah. Okay, tu je. Semua dah pakai, semua dah lengkap. Okay, siapa yang share, kita akan bagi jeans secara percuma. Just cakap size sahaja. Okay, saya kena akan selfie dulu. Okay, bye-bye. Jumpa lagi. Assalamualaikum. Terima kasih kerana menonton. Bye-bye. Bye.